Pro tip, kalau korang nak discount, korang boleh try tengok Foodpanda ke Grab ke if dia orang ada offer discount kalau pick up ataupun delivery. Good luck guys. Sampai suami lampar. Jangan laju-laju sebab Ain takut cair. Akhirnya Ami dapat bas bas. Teka berapa Ain beli dah Ami. Ami ada dalam 5 item. Saya beli 2 air and 3 toast. Yang very famous semua Ain beli. Tengok packaging dia guys. Be bold, be brave, be a bus bag. Buat keluar dulu air. Ni toast. Sorry lah, memang kena buat dalam kereta je. Okay, ni air yang Ami beli. It's matcha latte. Aaron Frapp latte. Ami rasa Aaron Frapp latte ni macam dah nak cair. Sebab Ami rasa dia orang buat air dulu. Baru dia orang bagi makanan. So, kita nak try air dulu lah. For the first air, Ami beli matcha latte. Ami beli yang kecil. Orang cakap matcha dia best. And orang cakap yang Japanese matcha tu, Ami nak try order. Tapi, dia orang cakap matcha tu macam pahit sikit. So, Ami choose matcha latte. Walaupun tak minum kopi. Tapi orang cakap latte ni susu. Rahim. Ini bukan seperti yang Ami bayangkan. Tapi okey lah, nice. Sebab dia memang taste Ami sebab dia tak manis sangat. Tapi rasa matcha dia memang betul-betul matcha yang macam agak-agak pahit sikit. Kalau kau beli dekat Starbucks kan, dia more on rasa susu tu. This one memang ada rasa matcha. Masa-masa dia kuat. Memanglah first sip korang rasa macam macam tu. Tapi bila korang dah bersip-sip, sedap pula. Sedap. Yang ni Ami bagi 7/10. Orang cakap matcha dia tawar. Ami tengok ada review. Orang cakap matcha dia tawar. Tapi for me, just nice. Sumpah just nice. Kalau dia manis sikit, Ami dah tak suka. Tapi this one best. Nak try? Sebab Ami pernah rasa lah, matcha kat satu cafe ni. Sebab itu the worst matcha ever. Memang tu memang tawar hebel. Kita try rasa air kedua. This one is Aaron Frapp Latte. This one Ami beli sebab Ami memang suka Frapp. Tapi malangnya Frapp dia dah nampak agak cair kat situ. And Ami memang tak minum kopi. Tapi this one memang daripada 1,000 orang yang hidup kat dunia ni, Ami nampak dia orang 40% suruh try Aaron Frapp Latte ni. So Ami nak try hari ni. Betul tak orang cakap sedap? Kalau Ami yang memang tak suka kopi ni, tiba-tiba rasa ni sedap, maknanya orang yang suka kopi ni sih lagi rasa macam 1,000 kali lagi sedap. Okay? So ada orang malu. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Sedap. Okay, this one super sedap. Maybe ini first time Ami rasa kopi dalam Frapp punya form. This one memang super sedap. Ada coklat ke dalam ni? Ami rasa macam a bit coklat punya rasa. Ini nampak coklat-coklat ni. Tapi Ami rasa ni kopi. Ami suka sebab kopi dia tak adalah rasa strong sangat. Dia rasa manis. Ami rasa Aaron tu yang kuat kat sini. Aaron tu kan gula apa? Gula apa ni? Rasa Aaron tu yang menyebabkan kopi dia ni lagi sedap, lagi naik. Ami suka. This one yang bagi 10/10. Walaupun tak suka kopi, but this one sumpah sedap nak mampus. Ami kalau datang lagi sekali, Ami akan order air ni lagi sekali. Okay,
so air kita dah rasa. Okay, so sekarang kita nak try toast yang ditunggu-tunggu oleh semua orang. Kita buat keluar dulu eh. Tada! This one. Oh, tapi kecil. Kan sebab memang kecil. I'm tak sure. Amir rasa yang this one is... This one is double down hash brown. Oh, Amir rasa memang hash brown kecil pun. Sekejap. I nak buat keluar semua so I tak gambar kejap. Terus yang kedua adalah... Cuba korang tekan ni apa. Korang tekan ni apa. This one is... Amir cheesy chicken katsu. Betul tak? Yes. Cheesy chicken katsu. Nampak? Yang ni yang ditunggu-tunggu. Kat ni paling sedap. Tada! This one is Korean chicken katsu. Korean spicy chicken katsu. Nampak? Menarik kan? Orang cakap yang ni pedas. Yang ni version tak pedas. Sekarang masih yang tunggu-tunggu Amir lapar gila. Hash brown double down. Double down hash brown Amir rasa. Macam kita rasa sedap tak sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Macam nak akan ni bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Okay. Dia memang selalu dengan hash brown rupanya. Amir kan ni roti. Sebab Amir pernah makan benda ni dekat Mandy. Hash brown juga nama dia. Sebiji lah. Tapi this one sebab dia ada chicken slice dalam dia, orang nampak? Chicken slice dengan telur. Sumpah rasa dia sedap gila. Rasa masin campur rasa ayam. Campur rasa telur. Antara rasa rasa tak macam ni. Maybe sebab dia tak banyak sayur. Kalau banyak sayur kan macam kacau taste bad lah ni. Tu this way sayur dia pun just nice. Macam dia tak kacau yang punya rasa. Itu pun sedap. Ke sebab dia lapar. Tak boleh rasa macam mana. Tuh dia pun tak lebih, tak kurang. First time eh I makan. Tak ada sos merah. Amir rasa sedap. Selalunya Amir akan ada sos cili. Tapi this one tak ada sos cili pun rasa sedap nak mampus. Apa last bite. Sedap sumpah. This one, kalau korang tanya berapa suram nak bagi daripada 10, I bagi 15. Tapi kita nak makan lagi tunggu, so kita tak boleh makan habis nanti kenyang. So this one, korang nak try, korang boleh try double down hash brown. Yang kedua, kita nak try chicken katsu. Okay, this one Amir nampak macam biasa saja. Tapi mana dia punya ni dah? Dia memang tak bagi pemegang warna orange. Alright, kita nak rasa ni. Sebab Amir dah kenyang soalnya. Chicken katsu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pun sedap. Bakor awal tadi Amir gigit, Amir tak dapat rasa daging ayam dia. Bila Amir gigit, Amir dapat rasa, nampak tak? Akhirnya ada ayam. Untuk korang yang cakap cheesy chicken katsu ni tak pedas, tipulah sebab Amir rasa ayam dia pedas. Yang memang tak boleh makan pedas tu korang, kalau korang beli ni memang korang akan rasa terscam. Sebab memang pedas. Korang takut korang tak boleh kelan. Rasa dia macam spicy chicken mac deluxe sebiji. But version yang kecil. Betul sebiji rasa spicy chicken mac deluxe. Extra point untuk bus best sebab dia punya roti luar ni rangup. Lain lah daripada McD. McD kan roti burger dia tak rangup. Dan cheese dia pun tak kerekut nampak.
korang. Ami rasa ni memang memang chicken mac deluxe versi roti lah. Rasa ayam dia pun sama. Sedap, sedap. Ini buat ambil apa? Tak sama rasa satu. Bantu pedas orang cakap. This one pun pedas. Tapi this one pedasnya sebab ayam. Dalam satu tu pedasnya sebab sos. This one pun tak ada sos cili eh. Korang just makan dengan sos-sos yang dia bagi je. Macam cheese, mayonis kot. Okay. Korang betul lah kalau orang cakap bas dia punya toast memang semua sedap. It's perfect. Suami dapat dengan harga RM10 je. Dalam in-store kalau korang pergi walk-in, maybe RM12 macam tu. Tapi kalau korang tanya RM12 worth the hype ke tak, mesti dia agak kecil untuk RM12. Bila korang dah rasa, korang mesti lupa lah perasaan tu. Korang mesti rasa macam ah takpelah, lantak lah aku bagi dia RM12. Yang penting perut korang puas. Macam kalau Ami sendiri yang makan cukup untuk satu ni, untuk lunch contohnya. Tapi untuk lelaki yang memang makan banyak, Ami tak rasa satu toast ni cukup untuk korang. Korang maybe kena beli dua. Tiba-tiba dah tak sedar macam ni. Tadi pun Ami bagi 15/10. Korang dia tak bagi tisu. So korang kena nampak Ami comot. So kita nak try spicy Korean chicken katsu. Ami dah kena guys. Awal-awal bila korang gigit, Ami ada bau tak sedap dekat sos ni. Maybe disebab Korean sauce. Ami tak biasa makan Korean sauce ni. So maybe itu benda yang mengejutkan Ami lah. Itu pertama. Tapi bila korang dah lama-lama, dia pedas. Sos dia memang pedas. Untuk yang memang tak makan pedas, korang jangan pernah-pernah try untuk beli spicy Korean chicken katsu. Sebab aswar dia memang pedas. Sekarang lidah Ami tengah panas lah. Tapi sedap. Cumanya Ami just tak suka the first bite punya bau sos tu. Sebab dia Korean sauce. Ami bukan penggemar makanan Korea. So kalau nak diberi pilihan, maybe Ami akan beli cheesy chicken katsu. Walaupun dia biasa je, tak ada apa-apa sangat dalam dia, tapi rasa dia cukup. Dia ada pedas, dia ada masin, dia ada semua rasa dia cukup in one toast tu. This one sebab dia nak bagi rasa extra, so dia tambah sos tu untuk yang memang suka pedas and suka makanan Korea. So this one memang for you guys. Ataupun maybe ditambah sikit kepedasan ayam ni. Sebab Ami rasa lagi pedas kan ni. Entah tu rasa extra pedas ni sebab sos sahaja ataupun sos dan ayam. Tapi kalau nak tengok, ayam dia ni macam warna lain sikit dengan yang tu. Ami pun tak sure, tapi sedap. Sedap dan pedas. Kalau korang nampak yang ni, dia tebal daripada cheesy punya. Sekejap, aku tunjuk yang cheesy. This one. Nampak dia lagi tebal. So dalam dia lagi tight lah compare to this. This one orang-orang yang simple, orang yang nak asalkan rasa sedap je boleh lah. Untuk orang yang memang extra, korang boleh try yang this one. Ami rasa kalau Ami repeat, Ami beli cheesy chicken saja. Tapi this one Ami boleh bagi 10/10 je, tak boleh 15. Sebab memang taste baik Ami. Ami tak suka benda-benda yang extra sangat. Ami tak suka benda yang berdalam dia banyak-banyak campur. Ami suka benda yang simple tapi sedap. So this one still 10/10. Still perfect. Tapi dia tak macam yang lain tu. Terlalu perfect. This one lagi 10/10. So yang nak try pedas, kalau korang boleh beli spicy Korean chicken katsu. Yang nak rasa spicy chicken mac deluxe version bus bear, korang boleh rasa
cheesy chicken katsu tanpa spicy. This one is spicy. And then untuk yang korang rasa nak breakfast je, untuk nak yang light-light je, korang boleh beli hash brown double down. Ada chicken slice dalam dia. Conclusionnya, I'm nak cakap, kalau I'm rasa nak makan toast, roti macam ni, makan pilih bas belah. Tapi I'm tengok Tea Life sekarang dah buat toast macam ni. So nanti I'm nak try Tea Life pula lah, sama kerasa dia. Sebab korang, kalau korang nak tahu, Tea Life dengan Bus Bear ni one family. Maybe Tea Life pun buat resepi yang exactly the same rasa dengan Bus Bear. So nanti Amin akan try Tea Life pula. But for Bus Bear, thank you for existing. Memang Amin akan repeat. And this one pun memang Amin akan repeat. Aaron Frappe Latte, walaupun I bukan minum kopi, but this one absolutely Amin akan repeat. Memang Amin akan beli sebab rasa dia perfect. This one perfect. Matcha maybe not sebab bau matcha dia strong. So kalau korang nak try and teringin beli Bus Bear, Amin nak cakap kat KL, korang jangan pergi Wak Utama sebab Wak Utama tak ada jual toast ni. Amin tak nak korang pergi and korang kecewa sebab tak jual toast ni. So kalau korang nak pergi dekat KL, yang Amin tahu kat Hartamas ni, Hartamas Mall, ada Bus Bear yang ada toast ni. Dekat Ayam Maluri pun ada. And like satu, ni kan beli murah. Sebab apa? Sebab Amin guna Foodpanda. So kalau korang nak beli, korang check dulu Grab ke Foodpanda ke, ada tak discount kalau korang order through apps. Sebab dia boleh pick up. So this one pick up, Amin sampai-sampai je, Amin terus tunggu order. So Amin dah tak payah risau kalau stock sold out ke. Plus dapat murah. Ini macam RM12 harga asal, tapi Amin dapat RM10 je per tu. So itu saja guys. Jangan lupa try Bus Bear sebab betul lah Bus Bear ni underrated. Kalau korang dah try and korang suka Bus Bear ni, korang boleh komen kat bawah apa resepi yang paling korang suka dekat Bus Bear ni, supaya orang lain yang nak try ni dia boleh try. Maybe Amin akan try juga resepi yang korang recommend tu. Mana tahu kita akan buat part tu. Korang subscribe and komen kat bawah and jangan lupa turn on notification. Bye bye.